Hi everyone, welcome back to my channel. Anda mempunyai masalah telefon berat, lembab gila, jangan risau. Kat sini saya ada satu tip yang saya nak kongsikan. Right, stay tuned. Sekiranya anda mempunyai sebarang pertanyaan, jangan lupa tinggalkan soalan di bahagian komen di bawah. Dan last but not least, jangan lupa untuk like, share and subscribe untuk saya punya latest video selepas ni. Adios.